Berkenaan dengan komen pemuda PAS yang mengatakan beliau beri masa 100 hari je untuk kerajaan Barisan Nasional. Dia kemudian tengok, dia nak tengok ni kan dalam masa 100 hari tu BN ni sebenarnya yeah. performance dia pemuda PAS. Saya nak bagi tahu pada pemuda PAS lah supaya mereka menerima hakikat bahawa kemenangan Barisan Nasional dan UMNO di Negeri Perak yang baru-baru ni, kerusi yang dipertandingkan oleh UMNO saja adalah 36 seat. Yang dulu 34. Sekarang kita ambil 2 balik di Berang dan Pasir Panjang, 36. Dan UMNO menang 30. Kalau dahulu, pilihan raya yang lepas, UMNO cuma menang 27. Tetapi hari ini, kalau tanpa MCA menang pun, 30 seat sudah mampu untuk membentuk kerajaan secara simple majority. Dan itu adalah mandat yang telah rakyat Negeri Perak khususnya bagi. Itu merupakan tamparan yang hebat kepada PAS. Kalau tuan-tuan boleh tahu, boleh ingatlah PAS menang berapa? 7 seat ya. 5. Yang ni 5. PKR 5. Dan DAP yang katakan boleh menang lebih daripada 18 seat cuma kekal 18 juga. Sebaliknya peningkatan kepada UMNO 30 seat. Jadi tak perlulah pemuda PAS untuk menunggu 100 hari. Sebaiknya muhasabah diri dan bagi kerjasama kepada kerajaan Barisan Nasional Negeri Perak khususnya untuk pengundi-pengundi PAS ni supaya kita sama-sama dapat memajukan semula Negeri Perak di bawah konsep Perak Aman Jaya yang telah dibawa oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Negeri Perak.